lagi. Fish, fish, fish. Fish, ya. Fish, ya. Peace, yo. Anak, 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 anak. Nampak. Kotor. Dia suruh kan, dia suruh kan cari mana dia pergi. Mana dia dragon ni? Kita dah nak buat kalau dia ada gambar macam ni. Tapi dia nak lihat Ayah, jom! Alah, duduk. Ayah, jom! Ayah, jom!